Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik Bapak Ibu, subuh iko mengulang-ulang kaji awak. Kita ambil satu hadis. Kata Rasulullah, man aradal qabru nurun fa alaihi ayyulazima arba'atun asya'a. Siapa yang ingin lapang kubunya, ingin torang kubunya, raudatum min riyadil jannah, bagaikan taman surga, ayyulazima arba'atun asya'a, hendaklah membiasakan amal ibadat 4 sesuatu. Ingin nak torang kubu awak, ingin nak lapang, ada amal ibadat 4 sesuatu yang harus awak lazimkan, biasakan. Yang pertama, Bapak dan Ibu, fal muhafazatu ala solah, paliaulah solat elok-elok. Paliaulah solat elok-elok. Ia lapang kubu awak esok. Kalau lapang itu contoh apa Ustaz? Kata Rasul, sab'ina zira'an. Orang yang lapang kubur itu contoh taman surga 70.000 hektar. Bagaikan tanaman hijau. Kalau tanaman hijau awak, Bapak dan Ibu, payah jalan itu tanaman hijau, mata sonang memandang, lega hati itu. Malam 70.000 hektar itu tidak sampai mata ke sudut memandang. Begitulah lapangnya kubur bagi orang siapa Ustaz? Fal muhafazatu ala solah, hafaza yuhafizu, hafiz, orang yang memeliau sembahyang. Kalau awak paham awak, bapun cara sembahyang jangan sampai tinggal. Bapun cara sembahyang jangan sampai tinggal. Semayang itu bawa dia Pak, bawa dia. Kalau insyaAllah masuk, tu awak ada kerja, ada sogan, ada malih. Sampai jam 9 kau tambah bawa je tu. Sampai jam 10 tambah bawa. Matulah kantua. Kata awak bekolah. Bekolah. Akhirnya talolok, hilang semayang. Makanya amak dan ayah, Bapak Ibu terhormat, ada awak kadang-kadang macam bercita-cita, punya keinginan. Lapang suat nak kuburan, mati dah suat lapang nak kuburan. Dia tak semayang. Tak semayang, akan lapang lah kuburnya. Dah cuba ya. Padahal Rasul menyebut, kalau ingin lapang kubur kalian pertama sekali, palihawalah semayang elok-elok. Maka amak ayah kalau di dalam ilmu fikih memeliau semayang tu ada 3 cara. Pertama, peliau semayang dalam bentuk wuduk. Wuduk elok-elok. Tentu sebelum wuduk istinja awak dulu. Buya-buya awak dulu majaukan ke awak sebelum awak wuduk lakukan istinja. Merahsiakan kubul dan dubul. Kalau bahasa awak pintu muka je pintu belakang. Hilangkan najis, baunya, warnanya, rasanya. Kalau ada je terasa, malun lah dah. Ada nampak warnanya, malun lah. Kalau ada je, ada induknya, malun lah. Macam itu buya-buya awak majau dulu di dalam kitab fikih. Supaya apa? Supaya berahsia. Yang kedua, paliau semayang dalam bentuk bacaan. Elok-elok jangan bakal usuk. Makanya amak ayah kenapa awak disuruh oleh Rasulullah berjamaah? Sebab kalau awak berjamaah, semayang imam itu bacaannya dari awak seorang lebih ancak bacaan imam. Maka syarat jadi imam itu salah satu qari. Berahsia bacaannya, makharijil huruf, sifatil huruf, ahkamil huruf. Berahsia, indak berubah bunyi huruf sin, sa, sod, sya. Itu ampe huruf itu tu. Lebih-lebih mohon maaf kalau awak lah tutur gigi tak ada le Pak. Itulah menyebut makhraj huruf itulah payah.
Sebab tak ada oleh tampik qalu huruf itu. Beliau semayang dalam bentuk waqtu semayang. Bacaan semayang. Yang ketiga, beliau semayang dalam bentuk waktu semayang. Acanakolah. Tiba waktunya semayang. Tiba waktunya semayang. Tiba waktunya semayang. Maka kalau ingin awak lapang kubur awak, beliau semayang elok-elok. Kalau dibayu lah Pak semayang waktu subuh kau apa bayarnya? Tidak tabayu dah Pak. Tidak tabayu dah. Makanya kata Rasulullah, as-salatu imaduddin. Semayang itu tiang agama. Umat kalau tak ada tiang dah Pak, gorak sana. Gorak sana. Syukurlah amak dan ayah lain tak paliau semayang. Berartilah lulus awak soci. Yang kedua lah, ingin lapang kubur, ingin torang kubur, apa amal ibadat? Wa qiraatul Quran. Selalulah membaca Quran. Sebab Quran itu kalam Allah. Kini Ustaz kan ada pendeta sianu itu katanya Al-Quran itu contoh itu tidak relevan nobong nanti gua tu ayat. Sebetulnya ama ayat debat itu tu tidak kini je dapat. Sejak dulu zaman jahiliyah sudah banyak yang membantah Al-Quran itu. Dikatalah syair Rasulullah, dikatalah itu macam-macam lah. Makanya wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min misli. Jika kamu ragu dengan Al-Quran itu, fa'tu bi surah. Cuba datangkan dek kalian semisal surat. Buatlah contoh Al-Quran tu seayat jadilah, buatlah. Jadi amat ayat awak tak ragu situ. Makanya percaya kepada kitab termasuk rukun iman. Percaya kepada kitab artinya Al-Quran. Makanya dalam Ramadan kau amat ayat tabalik dari tabu. Bawahnya mani, tengah tambah mani, ujung paling mani. Kenapa? Malam 10 diampuni Allah Ta'ala dosa awak, taubat diterima. Malam kedua turunnya Al-Quran. Malam nan ketiga artinya malam 10 nan ketiga itu Lailatul Qadar. Tambah mani. Sementara orang tambah hilang. Iya tu nak? Awak qiraatul Quran, bacalah Quran. Kau contoh ayat ama sesodo pandai baca Al-Quran. Oh, nak lagu iramanya nak bagus, nak apa-apa. Apa nak dapat? Ustaz dah nak nampak dia mata dia Ustaz. Okey. Baca yang hafal aja. Lai hafal qul huwallah, baca entah 10 kali, entah 20 kali. Lai hafal Al-Fatihah, baca setelah solat, lai tolak 1, lai tolak 50, lai tolak 20. Sebab Al-Fatihah Al-Quran. Itulah untuk awak Pak. Tak ada nak lain. Semayang tak membayu, baca Quran tidak membayu. Itulah untuk awak. Dan kan menerangi awak, dan kan menemani awak yang ada kawan dalam kubur, terang kubur awak, wa qiraatul Quran. Alhaakumut takasur hatta zurtumul lah terbujur badan nisuk dalam kubur, bau kada terasa. Oh iya ya, kenapa dah lalu nak sembahyang, kenapa dah lalu nak baca Quran. Sementara so dalam kubur itu Bapak dari Ibu Nuraini, ada 2 cahaya yang menemani awak. Satu cahaya Ramadan, yang kedua cahaya Al-Quran. Itulah yang kemenangan kubur awak itu. Yang ketiga, ingin torang kubur, ingin lapang kubur, bagaikan taman surga. Selalu doa-doa dibaca oleh buya-buya awak. Allahumma qabbarahu rawdatan min riyadil jannah. Ya Allah, tolong jadikan kubur sianu bagaikan taman surga. Taman surga. Apa amal ibadat yang ketiga Ustaz? Amal ibadat yang ketiga as-sadaqah. As-sadaqah. Maka dalam Al-Quran, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ay ya'tiya ahadakumul maut.
Makanya mana infak itu ada sedekah, ada wakaf, ada zakat. Kalau zakat ditentukan jumlahnya. Mak dan ayah punya uang 1 juta, 100 juta, maka wajib dikeluarkan 2,5%. Kalau 2,5%, kalau tidak salah tu lebih kurang 2,5 juta. Itu zakat. Kalau sedekah, kalau infak tidak ditentukan jumlahnya. Berapa tolok dia awak, berapa kerelaan awak, berapa sanggup awak. Beda dengan wakaf. Wakaf sesuatu barang yang bisa diberikan kepada orang banyak dan bisa dimanfaatkan oleh orang banyak. Wakaf tanah, wakaf sekolah, wakaf kebun. Wakaf itu tak boleh diambil. Wakaf, kalau bahasa awak mengaji di surau dulu, tu tanda wakaf berhenti, tak boleh lanjut, dah berhenti situ. Makanya Quf bahasa Arab, bahasa awak stop. Jadi kalau barang yang diwakafkan itu tidak boleh diambil lepas. Kini banyaklah diwakafkan dulu dek datuknya lah, diwakafkan dulu dek niniaknya, dan diwakafkan dulu dek amak ayahnya semacam. Kini diambil dek anak keponakan. Cakap punya mana suratnya, mana surat? Dulu tidak ada surat, hanya lisan. Lisan itu adalah saksi di hadapan Allah, walaupun tidak disaksi oleh orang banyak. Dengan sumpah. Tapi kini kalau tidak ada surat banyak, ada perguruan tinggi dulu tanah tu diwakafkan oleh mak dan ayahnya, oleh atuk dan neneknya. Kini digugat oleh anak dan cucu-cucu. Ada masjid kayak begini misalnya, itu dulu tanah wakaf, diambil oleh anak dan cucunya, dibawa ke pengadilan. Dulu tidak ada surat. Surat itu administrasi pemerintah dan nyoba. Yang wajib itu iqrar. Iqrar. Iko tanah iko berukuran 40 kali 40 kami wakafkan kepada masyarakat untuk kemaslahatan umat. Mungkin itu ada hari raya soal kurban di situ, atau bangun puskesmas di situ, atau bangun madrasah di situ, atau bangun baitul Quran, rumah topik belajar Al-Quran, surau masawaknya, atau kalau masuk ini kau rumah tahfiz, topik anak yang menghafal Al-Quran. Tak boleh diambil dah lepas. Kalau la wakaf tak boleh diambil. Jadi kalau orang ambil wakaf tu macam apa dosa? Ambo baca dalam hadis Bapak dan Ibu, nak ubah dan mohon maaf Pak. Agak kasau bunyinya, macam anjing muntah anjing tu atau dijiliknya balik macam tu lah misal. Lah diwakafnya diambilnya balik. Atau barang lodah besok dia cubalah. Padahal itulah amak dan ayat, wakaf, infak, wa sadaqah, zakat, itulah yang akan membantu awak. Kalau zakat itu gimana Ustaz? Zakat itu amak ayat adalah barang orang dititipkan oleh Allah kepada awak dan wajib awak agih ke orang itu. Orang itu mana? Disebut dalam Al-Quran itu asnaf yang 8. Mungkin ada fakir, mungkin ada miskin, fisabilillah, ibnu sabil, si riqab, si amil, dan si budak atau disebut dengan mu'allaf. Hak mereka itulah. Itulah zakat ditentukan jumlahnya. Maka amak ayat bagi awak yang punya harta, ada rezeki, nak obatnya macam awak si piring makan. Makan awak sepiring mereka ada balabio sasendok. Berarti ada rezeki kucing, rezeki ayam. Makan awak pakai sendok mereka ada jatuh sebutir, 2 butir, 3 butir. Berarti ada rezeki somui. Jadi dalam rezeki di bait Allah Ta'ala ke awak itu ada rezeki hamba Allah yang lain. Maka amak ayah berangkat, wa umrah berangkat, wa haji, wajib dikeluarkan zakat dari uang yang ada itu. Kini haji kalau mau tak salah, tokok palu oleh pemerintah dan anggota DPR, 39 juta, sekian. Sudah tak dikeluarkan zakatnya dulu? Belum. Wajib dikeluarkan zakat sebelum berangkat haji.
Oh, saya mau pergi umrah, ongkosnya berapa? 30 juta misalnya. Ditambah uang saku 3 juta, 33 juta. Keluarkan 2,5%, karena itu milik orang lain. Awak bojo situ beko boka tanah suci. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mul la syarika lak. Menangi-nangi batawa, tapi Allah Taala nak menemo sebab harta yang dibawa kau punya orang sebahagian. Ada fakir, ada miskin fisabilillah, ibnu sabil, ada si amil, ada si rikab, ada si gharim, ada mu'allaf. Harta mereka awak bawa, maka amak dan ayah jangan gara-gara setetes minyak tanah masuk ke dalam kancah. Amak le tu kancah mak. Kuali? Apa beza kuali jo kancah? Oh, kuali kocok kancah. Masya Allah. Bedanya sama ayah, yang nama kuali batalingo, yang kanca indak batali. Lupa mungkin ama. Puasa separuh baru. Itu beda kuali jo kanca. Kok gadang mana inyo batalingo, kuali gadang namanya. Onyo keteknya Ustaz, pindah do talingo kanca ketek namanya. Lai jelas. Lupa mama. Nah, ayah kau mana biar kabau, mana biar sapi setelah solat subuh kau mana biar kafi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Atau kurban dan sebagainya. Kiranya mereka jam 9 amak-amak kau memasak kabau itu, memasak daging sapi itu. Jam 11 aromanya harumnya bukan main. Lah bunyi cacang apa awak ikonnya. Nah, jam 2 ledi begitu kan dihidang le sakanca gadang wa kabau tu sakanca gadang masuk minyak tanah satetes. Apa ko yang rasa minyak tanah nan satitik nang konai itu atau sodo rasa minyak tanah? Macam itulah amal ibadat awak ama ayah. Dek gara-gara hanya 250,000 yang tidak dizakatkan, gara-gara hanya 150,000, gara-gara hanya 50,000 karena tidak dikeluarkan zakat, kotor amal ibadat awak pak. Keluarkan zakatnya. Itu beda zakat, infak, wakaf, sedekah. Kalau sedekah berapa keikhlasan awak? Kalau zakat ditentukan jumlahnya. Oh, awak makan rajo di sawah Ustaz. Iya. Kata orang tua awak dulu bu ya, awak dapat padi 10 goni, wajib dizakatkan 1 goni. Itu nombor 10 1. Wajib zakatkan. Jadi amak ya, kalau ingin orang kubu awak lapang kubu awak macam Rasulullah, coba tangannya kau tangan pemurah. Rasulullah tiari bersedekah, tiari bersedekah, tiari bersedekah. Awak buatlah macam itu bahannya. Pokok awak bersedekah tiari 2,000, 2,000, 2,000, 3,000, 3,000, 3,000. Amo dalam Ramadan kau ndak Ustaz, amo ka bersedekah sabung kuih nasi, sabung kuih nasi. Payah bawa jalan besok lalu mereka istilah ke rumah orang musikin, balik nasi sabung kuih, titip ke rumahnya itu. Ahabbul a'mal ilallahi adwamuha wa in qalla. Amal yang dicintai Allah biasa ketek, tapi torui manorui. Idealnya banyak tapi torui manorui. Aku di awak kemampuan tak banyak, ekonomi awak payah, sulit. Tapi di dapat di hati awak nak ikut, ambillah ketek, tapi le torui manorui. Ti hari sedekah, ti hari bersedekah, ti hari bersedekah. Itulah yang menemani